Mantap, thank you. Jembatan aja deh. Nggak lagi. Kill. Jembatannya mati, masih kenok di mana lotiknya ya kan? Sekarat lah krono. Josh Brogodon keduaan. Kemana Jok? Good job. Nomor berapa? Kucing bae dan kata nih. Kata di naten dak. Kan dak corona sekarat eh. Full kill. Yo. Ka deket mana tas step. Anjing, ya sih langsung kenok bae. Eh, ayo tin di sini. Asyik. Tuling mata kan? Anjing langsung dang hulu bae. Ge sekali jeder teh. Ya lu iya. OEM. Kewerekan di mana ya musuh di dia? Anjing. Karima kata. Kata. Aing bayar peluru nak. Team wipe out. Oke. Ya, nuan tu. Knock Lita. Tuh di ujungnya tuh di patahana. Di patahana kami nak. Mana patahana? Eta ke kanan nih. Kada ke poin turun itu tuh. 5 beton jiplin. Muntir. Oh iya iya. Kajero kajero eta kajero. Parah rek nyokot kongin ye hidup. Ya tembakan aing. Aing nomor dianggap. Ya hoi. Naik deh, naik deh. Mana? Turun deh ya eta. Good job. Ya rasanya kelasnya sih dia, wah. Tata narek. Tata tata. Eh, tadi kiri na dua ambil anjing. Terima kasih. Ah, singkal malaka dipupuskan anjing. Ah, salah senjata anjing. Salah dipupuskan si Mangek. Aturan milah. Aing mah. Cekel goblok aing keur awet kit sia kacing. Ngaceleng lecau teh aing kelangge pas turun pas na ieu ngaceleng ngalae. Lemparin dinya lu. Kenoki aja tadi mah. Kiri pep. Kiri kiri kiri. Goblok.